Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Alhamdulillah, hari ini kita berjumpa lagi dalam channel Ustazah Wan Yati. Hari ini saya nak kongsikan kepada kawan-kawan semua bagaimana cara kita hendak mengajar PDPR secara online dengan menggunakan Google Meet. Okey, dan saya juga akan kongsikan bagaimana cara kita nak mengajar dan share buku teks digital kepada murid-murid kita. Okey, pertama pastikan kita klik Google Chrome. Okey, Google Chrome. Kita cari sebelah atas kanan Google Apps, ada banyak kotak-kotak kecil di situ. Kita klik di situ dan kita cari Meet. M-E-E-T, Meet. Okey, saya akan klik Meet tersebut. Dia akan membawa kita ke paparan Google Meet. Okey, dekat bahagian tengah ni ada dua petak, new meeting dengan enter a code or link. Okey, sekarang ni sebab kita sebagai guru, kita nak wujudkan kelas tersebut, kita klik new meeting. Apabila saya klik new meeting, dia akan ada tiga perkara di sini yang keluar. Yang pertama, create a meeting for later. Kalau saya klik yang ni, dia akan bagi kita link. Link ni kita boleh share dengan anak murid kita dan kita akan boleh buka kemudian. Tapi hari ni saya nak tunjuk yang kedua, start an instant meeting. Okey, saya klik instant meeting. Dia akan bawa kita ke paparan Google Meet. Okey, terlebih dahulu saya akan offkan kamera. Okey, sebagai seorang guru sepatutnya kita kena on lah kamera apabila kita hendak mengajar, tapi untuk tutorial hari ini saya tak tunjuk saya belum bersedia lagi. Okey, pastikan volume mikrofon kita dalam keadaan ready. Apabila ada pergerakan yang berwarna hijau ni, maksudnya tak ada masalah lah. Okey, bolehlah kita teruskan. Okey, kalau kita off ni, maksudnya anak murid tak akan dengar lah suara kita, jadi perlulah kita on. Okey, yang ni change background ni cikgu-cikgu boleh pilih lah. Kalau kita ada di sini, kita nak layout yang berbeza. Contohnya kita nak belakang kita tu, background kita gambar, boleh pilih yang kat sini ada gambar pemandangan, ada gambar dalam bilik. Okey, terpulanglah yang tu nak pilih yang mana. Bila semua dah ready, kita akan klik join now. Okey, bila saya klik join now, dia akan bagi copy joining info. Yang ni adalah link yang kita boleh share kepada anak murid kita. Okey, contoh saya copy link dulu. Okey, lepas tu saya paste lah link saya ni dekat, saya akan paste dekat Telegram. Link ni saya akan share kepada anak murid saya nanti. Okey, sekarang ni saya nak ready dulu. Okey, bila dah share kat situ, kita simpan kat situ. Okey, dah tak ada apa dah. Okey, sekarang ni kalau cikgu on kamera, memang terpaparlah wajah cikgu di sini tapi saya tak on lagi. Okey, saya akan terangkan satu persatu apa yang ada di Meet ni, di bawah ni. Meeting details, kalau kita klik, dia hanya ada bagi kita link yang sama seperti tadi. Dah tak ada benda lain dah. Okey, ini adalah button untuk mikrofon, turn off dengan turn on. Kalau off, kita tak boleh, anak murid tak akan dengar lah suara kita. Okey, yang tengah-tengah ni ada gambar gagang telefon warna merah. Kalau kita klik ni, secara automatik kita akan terputus hubungan dengan anak murid kita. Okey, anak murid kita pun kita kena pesan awal-awal, jangan klik yang ni. Nanti bila terputus, dia kena join kali kedua. Okey, dan ini adalah untuk kamera lah, turn on or turn off. Okey, button yang seterusnya, turn on caption. Yang ni translator. Contoh, kalau saya cakap bahasa Melayu, dia tak berapa nak faham dan dia tak boleh nak translate di sini captionnya. Jadi kita tak ada apa yang tu, kita tak perlu guna pun. Okey, button yang paling penting kat sini yang saya nak terangkan ialah present now. Okey, present now ialah apa bahan yang kita nak kongsikan kepada murid kita. Okey, sama ada kita nak kongsikan bahan tersebut dalam bentuk slide, PowerPoint yang cikgu dah buat siap-siap. Okey, kalau dah ada, nanti saya akan kongsikan macam mana cara kita nak share.
Okey, lepas tu kita ada 3 pilihan di sini, your entire screen. Kalau saya tekan ni, dia keluar semua skrin kita ni. Okey. Okey, yang kedua, a window. Bila a window, ada pilihan lah kat sini. Ini adalah window-window yang sedang saya buka sekarang ni dekat laptop saya. Okey, tapi sekarang ni saya nak share buku teks dengan kawan-kawan. Bila kita nak share buku teks tu kita nak dapatkan secara online. Jadi saya akan klik a tab. Saya klik a tab. Okey, minta maaf lupa. Sebelum saya klik a tab, kita kena buka dulu satu tab baru, new tab. Kat sini ada tanda tambah. Okey, tab yang pertama Meet, tab yang kedua kita kena buka dulu. Okey, lepas tu kita back balik ke Meet. Bila dah buka, kita klik present now. Saya klik a tab. Okey, dia akan buka. Tadi tak ada kat sini kan? Ada satu Meet sahaja. Sekarang ada a new tab. Kita klik a new tab dan share. Klik share. Okey, sekarang ni kawan-kawan perhatikan, murid-murid kita dah nampak dah paparan yang berwarna biru ni. Kalau perasan ya, ada kotak warna biru ni. Dia punya info kat atas. Sharing this tab to meet.google.com. Okey, kalau kita klik stop, jadi anak murid kita tak nampak lah apa yang kita buat. Biar je ni. Jadi sekarang ni saya akan cari buku teks digital. Kita search kat atas tu. Buku teks. Okey, saya dah ada kat atas tu. Pendidikan Islam tahun 4. Okey, contoh saya guna yang tu. Okey, saya akan cari buku teks Any Flip, Pendidikan Islam tahun 4. Okey, tab yang kedua membawa kita ke buku teks Pendidikan Islam tahun 4 KSSR Semakan. Okey, sekarang ni anak-anak murid kita sedang melihat paparan buku teks. Okey, dia nampak muka kita dan dia nampak buku teks ni. Okey, jadi kita mungkin akan rasa kurang selesa kerana semasa kita mengajar, kita hanya nampak skrin yang memandang buku sahaja. Jadi sekarang ni saya nak ajar kawan-kawan macam mana cara kita nak bahagikan skrin desktop kita ni kepada dua bahagian. Sekarang ni dia bertindih. Contohnya kalau saya buka Meet kat sini, kalau saya buka buku teks kat sini. Sedangkan kita nak menerangkan apa yang ada dalam isi buku teks ni kan. Okey, tapi kita tak nampak muka anak murid kita. Macam mana caranya? Okey, saya buka nota saya dulu supaya kawan-kawan lebih faham. Okey, cara nak bahagikan skrin kepada dua bahagian. Okey, ni desktop kita, laptop masing-masing. Kita nak bahagikan kepada dua. Separuh bahagian kiri, satu bahagian Google Meet, yang satu bahagian lagi kepada buku teks. Okey, cuba kawan-kawan perhatikan dekat keyboard masing-masing ada lambang Windows yang ni. Okey, button ni di sebelah button alternate bawah sekali ada button Windows. Kita akan tekan button Windows, jangan lepas. Lepas tu kita akan klik tanda arrow ke kanan. Okey, tapi kita tak nak buat lagi sekarang Masa kita nak buat ni, kita kena pergi ke pilihan kita. Contohnya Meet. Meet saya nak letak di sebelah kanan. Jadi saya akan klik sekarang ni button Windows dengan tanda arrow. Okey, nampak tak? Dia dah jadi dah. Okey, Alhamdulillah. Okey, sekarang ni kita tengok nota yang kedua pula. Okey, tadi yang pertama ke kanan. Sekarang ni kita nak bahagi yang satu lagi. Saya punya buku teks tadi di sebelah kiri. Jadi ini button Windows. Kita klik jangan lepas, tekan jangan lepas. Okey, lepas tu kita klik arrow sebelah kiri. Okey, jangan buat kat sini. Kita pergi dekat window bahagian yang kita nak. Jadi tab yang pertama dah jadi. Tab yang kedua buku teks. Okey, buku teks tu saya klik arrow, saya klik kanan. Okey, disebabkan saya banyak sangat benda kat sini, jadi saya buang dulu yang tak perlu. Okey, saya tarik je. Okey, dia boleh juga tarik-tarik macam ni ya. Kawan-kawan jangan lepas je. Okey, tapi boleh tarik, boleh juga buat cara macam saya tunjuk tadi. Okey, jadi sekarang ni bila kita buat presentation, kita menerangkan kepada anak murid kita, kita melihat buku teks dan kita nampak wajah-wajah anak murid kita yang ada di skrin Meet.
Okey, contohnya saya buka buku teks sekarang ni, muka surat berapa tak nampak. Kalau tak nampak kita boleh besarkan sikit. Okey, lepas tu kita gerak-geraklah cursor kita kita punya mouse ni. Contoh saya nak ajar surah At-Takasur. Okey, jadi saya akan baca surah At-Takasur. Okey, jadi murid-murid kita boleh tengok sama-sama, dia akan nampak paparan ni. Okey, murid-murid kita akan nampak surah ni. Okey, contohnya kita nampak sekarang ni, disebabkan saya tidak ada murid-murid di skrin, saya sedang share skrin ni, tidak ada murid-murid di sini. Jadi kalau kawan-kawan nanti bila murid-murid dah ramai di sini, kita boleh pilih siapa-siapa. Contohnya Aisyah, tolong Aisyah baca ayat 1. Okey, Aisyah pun tengok dekat skrin dan dia boleh baca. Kita boleh berinteraksi. Semasa dia nak baca, pastikan dia on kan mikrofon dia. Okey. Begitulah seterusnya. Contohnya, okey, kita nak bertukar kepada muka surat 2, muka surat 3. Begitulah kita boleh berinteraksi dengan murid kita, sama ada nak suruh dia bercakap ataupun kita nak dia suruh dia jawab dekat chat. Okey, ni chat. Contohnya Aisyah. Okey. Ataupun apa-apalah, bagi sila apalah sila tulis nama siapa yang hadir. Okey, nanti murid-murid kita akan jawablah di sini di ruangan chat. Okey, kalau kita tak nak guna ruangan chat tersebut, just ignore je lah. Okey, di sini kalau kawan-kawan perhatikan, okey, hujung sekali bahagian Google Meet ada titik-titik 3 ni, kita boleh klik di situ. Kat sini kita boleh change layout dia punya paparan depan tu, macam mana bentuk yang kita nak Okey, kat sini maksimum 49 orang. Jadi kalau murid kita ramai, lebih sesuai lah kalau kita guna tile ni. Okey, jadi 49 ataupun murid kita katalah ada 35 orang. 35 orang ni gambarnya akan tersusun lah di sini. Jadi kita akan nampak gambar murid-murid tersebut. Dan kita boleh berinteraksi dengan murid-murid kita. Okey, itu sahaja yang Ustazah nak sharekan hari ini. Semoga video ini bermanfaat. Sekiranya ada masalah yang kawan-kawan kurang faham, boleh tulis di ruangan komen di bawah. InsyaAllah saya akan cuba jawab soalan kawan-kawan tersebut. Semoga kita dapat laksanakan PDPR secara online. Sebenarnya benda ni tak susah. InsyaAllah semoga semuanya dapat PDPR secara online dan lancar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.